Hai murid-murid, mari kita belajar pendidikan muzik. Tajuk pembelajaran untuk hari ini ialah alat perkusi. Jadi, mari kita melihat apa itu alat perkusi. Alat perkusi. Alat perkusi merupakan alatan muzik yang menghasilkan bunyi. Terdapat dua jenis alat perkusi, iaitu alat perkusi berpitch dan alat perkusi tidak berpitch. Jadi, mari kita melihat apa itu alat perkusi berpitch. Alat perkusi berpitch ialah alat perkusi yang boleh memainkan melodi sesebuah lagu. Contoh alat perkusi berpitch ialah glockenspiel dan xylophone. Sekarang, mari kita melihat apa itu alat perkusi tidak berpitch. Alat perkusi tidak berpitch pula ialah alat perkusi yang menghasilkan bunyi satu ton sahaja. Contoh alat perkusi tidak berpitch: castanet, kerincing, loceng, kayu tiktok. Timbal, maracas, tamborin, bongo, drum bass, drum getar, dan drum tenor. Sekarang, mari kita melihat cara-cara memainkan beberapa alat perkusi. Okey. Yang pertama, kerincing. Rupa bentuk kerincing lazimnya diperbuat daripada besi dan berbentuk segi tiga. Pemegangnya merupakan seutas tali pendek yang diikat pada bucunya. Kerincing mempunyai sebatang besi pengetuk. Apabila diketuk, ia menghasilkan bunyi lanjut yang nyaring. Sekarang, mari kita tengok cara memegang dan memainkan kerincing. Yang pertama, pegang tali kerincing pada talinya sebelah tangan dan pemukulnya di tangan yang sebelah lagi. Pastikan tangan yang memegang tali kerincing tidak menyentuh kerincing. Kerincing boleh dimainkan dengan cara mengetuk pada lingkaran segitiganya dengan pengetuk kerincing. Ketukan boleh dilakukan juga di sebelah luar kerincing atau dalam kerincing. Seterusnya, castanet. Rupa bentuk castanet diperbuat daripada kayu atau plastik. Alat ini mempunyai dua bahagian yang diikat dengan tali atau getah. Cara memegang dan memainkan castanet. Lazimnya, gelung tali atau getah castanet disarungkan pada jari tengah dan biarkan castanet terletak di atas tapak kiri atau kanan. Ketuk castanet dengan hujung jari tangan kanan atau kiri. Seterusnya, tamborin. Tamborin merupakan sebuah gelang yang diperbuat daripada kayu atau plastik. Di sekelilingnya terdapat cepar-cepar besi kecil yang menghasilkan bunyi apabila dikoncang. Terdapat dua jenis tamborin, iaitu tamborin berkulit dan tamborin tanpa kulit.
Tamborin boleh dimainkan dengan dua cara, iaitu pegang tamborin dengan tangan kanan dan goyang ke kiri dan ke kanan. Pegang tamborin dengan tangan kiri atau kanan, ketuk tepi tamborin atau kulit tamborin dengan hujung jari tangan kanan atau kiri. Sekarang mari kita tengok loceng. Rupa bentuk loceng merupakan segugusan loceng kecil yang dipasang pada bingkai. Bingkai berbentuk gelung, diperbuat daripada plastik dan loceng-loceng logam kecil diikatkan pada bingkai tersebut. Loceng-loceng ini akan menghasilkan bunyi yang halus dan nyaring apabila dikoncang. Cara memegang dan memainkan loceng. Pertama, masukkan empat jari ke dalam gelung loceng dan genggam bahagian yang tidak berloceng. Loceng menghasilkan bunyi apabila ia dikoncang. Genggam pemegang loceng dengan tangan kiri atau tangan kanan. Kemudian, ketuk pergelangan tangan kiri dengan tangan kanan yang menggenggam loceng. Seterusnya, mari kita tengok TikTok. Rupa bentuk TikTok diperbuat daripada kayu. Ia mempunyai pemegang dan sebatang pengetuk. TikTok menghasilkan bunyi yang tidak lanjut. Bunyi yang dihasilkan daripada bahagian kanan TikTok tidak sama dengan bunyi daripada bahagian kiri. Cara memegang dan memainkan TikTok. Pertama, pegang TikTok dengan tangan kiri dan pengetuknya dengan tangan kanan. Yang kedua, ketuk TikTok pada bahagian kiri dan kanannya secara berkilir-kilir. Itu saja untuk hari ini. Murid-murid, sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.